Hello friends, welcome back to my channel. If you're new here, I would glad to encourage you to subscribe for more upcoming recipe videos. Untuk video kali ini, saya ingin kongsikan resepi snack yang senang dan sedap, iaitu Tauhu Sumbat Bergedil. Jom kita mulakan. Ini adalah bahan-bahan yang diperlukan. Pertama sekali, kupaskan kulit udang itu. Kemudian, letakkan tauge ke dalam mangkuk yang mempunyai udang itu. Gaulkan bahan-bahan kering itu sehingga sebati di dalam mangkuk. Masukkan bahan-bahan kering ke dalam mangkuk yang mempunyai udang dan tauge. Tambahkan air sedikit demi sedikit dan gaulkan sehingga menjadi paste pekat. Potong tahu itu secara diagonal. Kemudian potong dan buatkan lubang besar sederhana di tengah tahu itu. Sumbatkan dengan padat paste campuran tauge dengan udang ke dalam tahu itu. Panaskan minyak dalam kuali. Kemudian gorengkan tahu itu sehingga kuning keemasan dan garing. Ambil keluar tahu yang telah masak itu dan letakkan di atas rak penyejuk. Sudah siap. Hidangkan Tauhu Sumbat Bergedil ini dengan sos kegemaran anda seperti sos cili ataupun sos tomato. Terima kasih kawan-kawan sebab sudi luangkan masa dengan saya. Saya berharap anda akan mencuba resepi ini.